laju sah, laju sah. Laju sah, laju. Rumah dengan abang sah. Mana ada? Cepat sah, cepat sah. Cepat sah. Cepat sah. Laju. Yeah. Okay, sah, yeah. Lagi, lagi, lagi. Lagi sah. Sampai habis, sampai habis. Ha. Ha, naik lagi, biar dia, biar. Naik lagi, naik lagi. Ha, naik lagi. Pandailah sah, walama. Uyo. Lagi lagi. Uyo. Ah, ha, lagi sah, lagi sah, laju, laju. Jalan berapa? Ah, 10 saat. 10 saat. Ah. Ha. Ah, cepat, cepat. Yo. Walah. Lagi dek, lagi. Laju, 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 laju. Allah pak dek ha. Kau saya baca cepat sah. Bisa balik dia. Tengok apa dia panjat dia tengok. Wah, tingginya. Wah. Adalah sah. Uyo. Uyo, tekan tekan butang merah nanti eh. Lagi. Ah, lagi lagi. Butang merah tu ah. Nampak butang merah tu. Ha. Ini ada ini berapa? 4. 4. Belum tahun depan. Ah, lagi lagi. Wah, tu butang merah tu tekan eh. Wah, dia panjang. Ha? Ah, butang dekat merah eh. Lagi sikit lagi. Lagi sikit lagi. Sikit lagi. Wah, lagi sikit lagi, sikit lagi. Pegang tali. Satu, satu, pegang tali tu, satu lagi. Satu tali lagi. Yang satu lagi, satu lagi, bukan tu. Pegang ini lepas. Bukan saya ini lepas, yang tu lepas. Ini lepas. Ada yang ni lepas. Ah, lepas. Okey, pegang tali sana. Wah. Weh. Iya. Wah. Okey, ambil gambar. Ambil gambar lagi. Peace, peace, peace. Peace. Peace, peace. Okay, ambil gambar. Okay, dah. Tak boleh. Jangan apa, jangan apa. Peace. Give me five, give me five. Give me five. Set. Yes. One. You see, you don't. I said, I said.